apa ni, Kenanga Mall mempunyai 800 lot. Satu lot square feet dia lebih kurang 500 square feet. Dimonopoli oleh Bangla, Myanmar, Rohingya, Pakistan. Aktivis masyarakat terkenal, Dato' Kalai Vanar, di dalam satu video live-nya, telah mengadakan serbuan ke atas pusat perniagaan Kenanga Mall dalam usaha beliau membongkar kegiatan warga asing yang menjalankan perniagaan tanpa permit yang sah di premis tersebut. Menurut Dato' Kalai, terdapat 800 unit kedai di Kenanga Mall yang hampir kesemuanya dimonopoli oleh warga asing. Saksikan. Okay, ini apa yang terjadi sekarang. Pada 12.30 kita nak masuk dalam. Lepas tu polis bantuan datang di Kenanga Mall. Dia mengatakan supaya dia minta lah tempat tu cari makan dia. Dia kata jangan masuk lah, banyak buat kamera. Tapi kita bagi tahu dia, kita masuk ni demi generasi kita. Sebab yang monopoli 800 lot di sini. Kenanga Mall mempunyai 800 lot. Satu lot square feet dia lebih kurang 500 square feet. Dimonopoli oleh Bangla, Myanmar, Rohingya, Pakistan. So kita mahu PBT, pihak berkuasa tempatan dan immigration mengambil tindakan dengan segeranya. Datang sekali operasi P tak cukup. Kita bukan kata agensi kerajaan daripada immigration dan DPKL tak jalankan tugas. Tak cukup. Itu yang kita katakan. Macam mana mereka boleh menjalankan perniagaan? Di mana kita tahu bahawa Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, MITI, Kementerian Perpaduan Dalam Negeri, KPD, NKK, Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MIDA, harus memberi kelulusan surat. Dan kalau pelabur asing, warga asing dan niaga, kita bukan menghalang. Mereka mengenakan ringgit Malaysia 1 juta. Adakah 1 juta ringgit Malaysia mereka kena adakan? Adakah kementerian-kementerian ini telah memberi kelulusan kepada mereka di Kenanga Mall untuk menjalankan niaga? Itulah sedih sangat. Alibaba, akaun di bank mereka adalah atas nama orang Melayu ataupun orang Malaysia menjadi dalang. Depa buat niaga, tepuk dada, tanyalah tuan-tuan, anak tuan-tuan, cucu tuan-tuan adalah anak Malaysia yang kita nyanyi lagu di sekolah. Negaraku, tanah tumpahnya, darahku, daulat tuanku, kita junjung duli yang maha mulia. Tetapi bagi peluang kepada warga asing yang tanpa izin, tanpa mempunyai permit yang sah, tanpa mempunyai visa yang sah, kalau dia ada permit perdagangan dia jalankan, kita tak menghalang. Itulah saya katakan, Kementerian Perdagangan Antarabangsa MITI, dia ada surat ke? Tak ada. Dia ada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, KPD, NKK, dia ada surat? Tak ada. Adakah dia mempunyai surat daripada Lembaga Perbangunan Pelaburan Malaysia, MIDA? Semua pun tak ada. Dia pakai SSM orang Malaysia, dia jadi sini, dia buka. Sungguh sedih, kita akan masuk lagi, kita akan bergerak kepada jalan kudu kita tengok. Okey, terima kasih. Kita mahu rakyat Malaysia sesuara, sehati. Kita adalah anak Malaysia yang jati. Hari ini kita mati pun, ini adalah negara kita. Perkuburan kita pun di tanah ini juga. Bukan untuk warga asing yang tanpa izin. Sekian. Terima kasih, Tuan. Okay. Terima kasih kerana menonton video di channel Malaysia Viral. Sila share, like dan subscribe supaya anda tidak ketinggalan menonton video-video selanjutnya.